For all my students, now I like to teach about the monosaccharides, simple sugar. Monosaccharide is a basic unit to form the disaccharide and also polysaccharide. Monosaccharide, when we learn about them, kita kena belajar tentang 8 perkara. I like you to understand about 8 important things. The first one, I love all of you to understand their molecular formula. The second one, I like all of you to understand their functional group. The third one, I like every of you able to classify them based on the carbonyl group. Another one, I like you able to classify the sugar based on the size of carbon skeleton. And then, you need to understand the function of monosaccharide, followed by characteristic of monosaccharide. And then I like every of you able to draw glucose in the linear form. Finally, I like every of you able to draw the glucose in the ring form. We focus for the number 1, molecular formula. Monosaccharide has the molecular formula. The molecular formula of the monosaccharide is a repeating unit of the CH2O. C means carbon, H means hydrogen, O means oxygen. So, ada 3 jenis atom yang membina monosaccharide. Carbon, hydrogen atom dan molecular formula yang membina monosaccharide ini adalah multiple unit CH2O. Dia boleh jadi C6, H12, O6. Dia boleh jadi C3, H6O3. Dia boleh jadi C4, H8O4. The second one, saya nak kamu faham monosaccharide dia ada functional group. 2 jenis functional group mesti wajib ada dalam monosaccharide. The first one is a carbonyl group. Bila nak faham carbonyl group, mesti ada C double bond O. Ini carbonyl group. Kalau kamu jumpa C double bond O, OH, itu bukan carbonyl group. Itu carboxyl group. Yang kedua, monosaccharide mesti ada multiple hydroxyl group. Macam mana nak lukis hydroxyl group? Ini caranya OH. Ada 2 kaedah classify the monosaccharide. Kita fokus classification of monosaccharide yang pertama. Classification of monosaccharide yang pertama ini adalah berdasarkan position of carbonyl group. Ulang sekali lagi. Classification ini kita namakan dia sebagai based on the position of carbonyl group. Boleh tak cari di mana carbonyl group? So, carbonyl group terletak di sini. C double bond O, OH. Carbonyl group ini terletak pada end of carbon skeleton. Maka sugar ini kita panggil aldose. Untuk contoh monosaccharide ini pula, di manakah dia punya carbonyl group? Carbonyl group terletak di sini. Carbonyl group ini special, terletak di tengah-tengah. When the carbonyl group are located at the middle of carbon skeleton, this monosaccharide we call as a ketose sugar. So, ada 2 jenis monosaccharide. Aldose sugar, when the carbonyl group located at the end of carbon skeleton. Dan yang kedua adalah ketose sugar, when the carbonyl group located at the middle of carbon skeleton. Berikutnya kita nak kenal bagaimana kita classify monosaccharide based on the second item. Cara yang kedua untuk classify monosaccharide adalah berdasarkan size of carbon skeleton. Kalau carbon skeleton ada 3 carbon, kita panggil triose. Kalau ada 5 carbon, kita panggil pentose. Kalau ada 6 carbon, kita panggil hexose. Agak-agak kamu, ini adalah gula monosaccharide jenis apa? Ada berapa carbon? 1, 2, 3. Maka ini adalah triose sugar jenis aldose. How about this one? 1, 2, 3. Maka ini kita panggil triose sugar jenis ketose. Berikutnya saya nak kamu kenal function monosaccharide. Monosaccharide ini adalah
major nutrient for the cell. For example, glucose. Glucose adalah sumber tenaga utama untuk kita. Dan karakteristik bagi monosaccharide, semua monosaccharide rasanya manis, sweet in their taste. Apabila kamu masukkan glukos ke dalam air dan kamu kacau dia, kamu dapat dapati bahawa glucose is soluble in water. So second characteristic is water soluble. Glukos juga kamu boleh menghablurkan dia. Bila kamu keringkan, maka can be crystallized. Maka kita dapat butiran-butiran glukos. Dan semua monosaccharide adalah reducing sugar, gula penurun. Baik, ini adalah dua bahagian yang penting untuk kita belajar bagaimana kita melukis struktur glukos. Dalam banyak-banyak contoh monosaccharide, glukos adalah monosaccharide yang paling utama. Glukos boleh wujud dalam dua bentuk. Yang pertama linear form, yang kedua ring form. Kita fokus bagaimana linear form of glucose dahulu. Untuk melukis glukos, saya nak kamu kenal dia punya carbon skeleton. Glukos adalah gula yang kita namakan dia sebagai hexose sugar. Masih ingat lagi hexose sugar? Ada berapa carbon? Pastikan dia ada 6 carbon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, glukos ada 6 carbon. Betulkan dulu dia punya carbon skeleton. Kemudian, kenalkan dia glukos ini, dia adalah aldose sugar atau ketose sugar. Maka, glukos adalah aldose sugar. Dia punya carbonyl group terletak pada end of carbon skeleton. Pastikan kamu buat dia punya carbonyl group. Ingat lagi tak carbonyl group? C double bond O. Kemudian ada functional group yang lain, iaitu kita namakan dia sebagai hydroxyl group. Lengkapkan hydroxyl group. Hydroxyl group pada carbon number 2. Hydroxyl group pada carbon number 3 adalah sangat special. Dia terletak pada opposite way. Ingat, O kena pada linkage. Hydroxyl group pada carbon number 4. Kemudian hydroxyl group pada carbon number 5. Dan yang kelima adalah hydroxyl group dan yang keenam adalah hydroxyl group pada carbon number 6. So kemudian satu carbon boleh membuat 4 ikatan. One carbon atom can form 4 linkage. Dan lengkapkan semua linkage dengan hydrogen atom. Dan yang terakhir, kita kena faham bahawa glukos juga boleh membentuk ring form. Glukos membentuk ring form apabila berada dalam larutan aqueous solution. Jadi tindak balas untuk glukos kebanyakannya berlaku dalam bentuk ring form. Bagaimana nak melukis ring form of glukos? Pastikan kamu faham bahawa glukos adalah 6 carbon sugar. Maka lengkapkan semua carbon-carbon skeleton dahulu macam kita buat tadi. Carbon, oksigen, carbon, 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 carbon. Ada berapa carbon semua? 1, 2, 3, 4, 5. Untuk carbon yang ke-6, ia akan berada di luar ring. CH2OH. Detail pelajaran ini kita akan belajar dalam kelas ya. Kita kena nak melukis dia dahulu ya. CH2OH adalah carbon nombor 6. Merujuk kepada ini. CH2OH. Kita lengkapkan dulu pada carbon number 1. Carbon number 1, OH boleh berada di atas.
OH boleh berada di bawah. Sekiranya OH berada di atas, kita panggil dia sebagai beta glukos. Sekiranya OH berada di bawah, kita panggil dia sebagai alpha glukos. Carbon number 2, hydroxyl group berada di bawah. Carbon number 3, hydroxyl group berada di atas. Carbon number 4, hydroxyl group berada di bawah. So, ini adalah lengkap untuk hydroxyl group. Kita lengkapkan semua ikatan dengan menggunakan hydrogen atom. So, ini adalah struktur glukos dalam bentuk ring. Biasanya dalam buku, kita akan lengkapkan dia dalam bentuk yang skeleton form. Bila lukis dalam bentuk skeleton form, lebih mudah. Lengkapkan semua dia punya ring dulu. Skeleton ring dia. Jangan lupa pada carbon number 6, CH2OH. Okay. Carbon number 1, OH boleh buat di atas, boleh dibuat di bawah. Kali ini saya cuba untuk buat di bawah pula. Carbon number 2, OH wajib di bawah. Carbon number 3, OH wajib di atas. Carbon number 4, OH wajib di bawah. Dan lengkapkan semua yang lain dengan menggunakan hydrogen atom. Ingat, ini kalau OH berada di atas, kita panggil dia sebagai alpha glukos. Kalau OH berada di atas, kita panggil dia sebagai beta glukos. Kalau OH berada di bawah, kita panggil dia sebagai alpha glukos. So, ini beta glukos. Ini alpha glukos. Saya prefer untuk kamu belajar lukis dalam bentuk yang seperti ini.